para ulama telah menggariskan kepada kita la tatimulahu salamatuhu tidak menjadi hati itu selamat sejahtera kecuali dia selamat daripada lima perkara. Tanda ini dia panggil lima perkara ni kita kena selamatkan hati kita daripadanya. Kalau tidak kita duduk dalam keadaan yang belum lagi selamat. Yang pertama min syirkin yunaqidut tauhid. Selamat hati kita ni daripada syirik yang bercanggah dengan tauhid. Jadi hari inilah yang kita kena belajar sangat. Syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala terbagi kepada ada yang zahirnya seperti melalui perbuatan. Pergi dekat berhala tak binc. Allahuakbar hari ini tuan-tuan muslimin dan muslimat. Dulu kita tak nampak sangat orang buat benda syirik. Tapi dengan ada video hari ini yang heran ya yang nak pergi buat benda pelik-pelik ni pun dia rakam juga tindakan dia sembunyi sebab bagi dia syaitan dah yuhsinuna anna apa ni syaitan telah perhiaskan dalam yuhsinun anhum yuhsinuna sunah yahsabuna anhum yuhsinuna sunah dalam surah al-kahfi mereka menyangka yang mereka buat itu yang terbaik apa itu dia tayang ni orang hantar mari uh, tayangan koleksi pengikut syiah daripada seluruh dunia saya dia tak sedia tunjuklah negara ni negara ni, negara ni orang tanya dia kenapa kamu datang sebab kami datang ini kerana nak kepada Sayyidina Hussein dalam perjalanan dia panggil ya Hussein ya Hussein merangkak nak pergi ke kubur Hussein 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 ini sudah berlaku syirik terhadap Allah Azza wa Jalla sampai peringkat merangkak berjalan betul-betul kerana nak pergi cium kubur Hussein tengok ya, dahsyat yang kita jadi kebimbangan kita hari ini perbuatan syirik yang besar yang jali itu jelas dengan perbuatan dengan perkataan kita rasa ada lagi kuasa besar lain daripada Allah azza wajalla atas muka dunia maka itu syirik namanya satu lagi yang kita bimbang dia panggil asyirkul khafi syirik yang tersembunyi nabi kata lebih gelap daripada kaki semut yang hitam di atas batu hitam eh ambil batu hitam ada semut warna hitam atas batu ni nampak tak nampak kita semua. tak nampak orang tanya Rasulullah apa benda syirik khafi syirik yang tersembunyi ni apa benda Nabi SAW beritahu kepada kita Iaitulah itulah perbuatan arya ar perbuatan nak menunjuk orang dalam ibadat ha, ini kita takut apa satu lah kita dengan mulut kita kata dah nah, lillahi ta'ala kerana Allah Ta'ala tapi betul ke kita semua yang kita buat tu lillahi ta'ala ke masih lagi ada unsur-unsur lain yang yang mengganggu perjalanan hidup kita ini kita takut yang kedua hati kita kena selamat daripada bid'atun tukhalifus sunnah perbuatan bid'ah ah yang menyalahi sunnah kata di para ulama orang yang melakukan bid'ah ah, lebih susah dari dari untuk untuk bertobat lebih susah daripada orang melakukan maksiat sebab apa tuan-tuan? Orang yang buat maksiat, dia tahu dia maksiat. Tahu tak tahu? Kita pergi tempat maksiat oleh Yazbilah tak? Kan? Pergi tempat majlis-majlis pesta-pesta. Orang duduk minum arak ke, orang duduk berjudi ke, orang duduk apa ni? Pesta campu kau laki-laki perempuan. Dia pergi tu dia tahu pak maksiat, tahu tak tahu? Dia tahu. Tapi orang yang pergi buat bidah, dia tahu tak tahu maksiat? Dia tak tahu. Sebab ya yahsabuna anhum yuhsinuna surah mereka doang yang dia buat dia betul dah pasal tu kita tengok hari ni pelik-pelik dalam video orang, orang pergi dekat kubur wali-wali pakat do gosok cium minta dengan orang, orang kubur ya syekh kamu ni wali besar mustahil apa ni perkenallah doa kat ini semua ni perbuatan-perbuatan yang kita tak nampak yang dia tu salah dia panggil bid'ah yang menyalahi sunnah jadi amalan-amalan sunnah yang sudah banyak Banyak kata banyak banyak, hari ni petang orang, ada, orang duduk mesej lagi Dia kata, jangan lupa Hari ni akhir bulan Kita kena baca doa Sekian-sekian Saya pun kata, turun tanya dia Zikir petang, mak surat petang ni Baca ke tak lagi tu Zikir petang yang betul-betul Mari daripada Nabi, Nabi suruh baca Amsayna, Amsal Kulillah Kan, baca tak baca baca tapi duduk sibuk dengan benda-benda yang memang tidak ma'anzalallahu biha min yang memang tidak waris daripada nabi bacaan baca sedemikian jadi ini kita sebab kita sibuk dengan benda-benda yang tidak ada yang tidak waris tapi kita tertinggal satu sunnah yang besar sunnah yang besar hari ini beberapa tempat saya pergi lepas solat jumaat satu agenda rasmi imam kata kita kena setiap minggu ada jadi isu dia bangkit iaitu lah solat hajat Lepas mayat Jumaat, Allahu Akbar maya ajak. Kata subhanallah. Allah Taala dah beri solat Jumaat, tak cukup lagi ke kita? Kita ke kita rasa solat Jumaat tadi kecil. Sehingga kita kena tambah lagi solat yang kedua. Dia panggil solat solat hajat berjamaah. Kenapa kita tidak masuk kalau lah kita ada hajat hari ni Anak sedang duduk periksa SPM, kita kata. Negara dilanda penyakit ni penyakit baru ni yang, ter, yang terakhir. Penyakit apa? Jerubu. Lagi jadi kenapa tidak dalam doa khutbah ya Rabbi angkatlah jerbu ni daripada tempat kami. Kami nak pergi kerja pun susah, anak pun tak, tak boleh nak pergi sekolah. Nak cuaca-cuaca pun uh, tidak tenang. Lais, terpaksa kita kena tambah lagi satu satu solat sampai sampai mereka untuk kita berdoa. Jadi ini, ini panggil kadang-kadang benda-benda macam ni ia menyebabkan kita tertinggal ajaran-ajaran yang nabi kita ajar kita cari benda-benda lain yang tidak waris daripada nabi sallallahu alaihi wasallam Banyaklah hari ini benda-benda yang pelik Saya cerita terbaru yang saya dapat Mungkin tuan-tuan belum dengar lagi Cerita belajar Sampai tak faham Ha ni hak baru ni Versi terbaru Cerita dia gini Saya duduk dekat Duduk di nama sebuah tempat takut dia, orang tahu Saya duduk di airport lah dekat airport, kota, Nak naik kota tempat Minum air sebelah ni ada usyih tu Orang sebelah minum air dia, dia, bila ustaz tu keluar dia tanya Haji uh, kenal ke ustaz tadi kata tak apa kenal oh dia kata ini pakar tasawuf Allah kata hebat tu kenapa baru bagi tahu kalau tak tahu awal saya pun nak give salam dengan dia dia kata saya hadir dia punya kelas tinggi dia punya mertabak sampai kita tak tahu apa dia mengajar oh saya kata ada juga orang kena pergi mengaji sampai tak faham jadi Hebat sepakar mengajar ni sampai kita pergi dengar tak faham apa dia kata. Habis untuk apa belajar? Saya tanya dia, kalau tuan pergi belajar hadis Nabi, mengajar orang mengajar kuliah hadis 40 contohnya. Boleh faham? Innamal a'malu binniyat. Boleh faham tak Pergi belajar kita Riyadus Salihin sampai dia baca Subhanallah Alhamdulillah Seratus kali Diampukan dosanya Seperti sebab apa ni Walaupun sebanyak buih di lautan Boleh faham? Boleh Habis kenapa pergi belajar Sampai tak faham? Ini dia panggil satu trend kita suka mencari benda-benda yang pelik, benda-benda yang yang ajaib sebab nak jadi manusia ajaib. Ha, jadi dengan nak jadi manusia ajaib -aja inilah orang suka mengeluarkan amalan-amalan, bacaan-bacaan yang tidak waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya dia menjadi manusia super tak sama dengan orang lain. Ini ini permasalahan yang besar. Itu satu kes. Kes yang kedua yang saya baru terima juga dia kata, Ustaz, saya dulu solat, sekarang ni tak solat dah. Weh. Terbalik awak. Biasa orang mari tanya soalan, dia dulu tak solat. Kan? Biasalah tengah muda-muda dulu, -muda, tengah hebat. Tengah orang panggil, tengah handsome dulu. Lompat sana sini. Bila dia rasa tua sikit dah, uban pun mari. Jadi, nak solat. Dia ni tak solat. Saya tanya, lama mana dah tak solat ni? dia kata lama juga dah sebab satu saya telefon kau ustaz ni saya nak nak tahu uh, macam mana cara saya nak solat jadi kita bertanya kenapa tak solat dia kata dia dulu belajar ilmu syariat ilmu syariat macam kita lah maka dia solat tapi dia baru jumpa seorang guru baru yang mursyid bukan NGO mursyid ni itu lain <gitulain>. Guru yang mursyid ni dia telah bagi tahu kepada saya dia baca hadis palsu man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa dia kenal diri dia maka dia akan kenal Tuhan ketika itu baru dia boleh solat. Jadi saya kata awak ni tak kenal Tuhan tak kenal diri lagi hari ni. Belum kenal lagi. Kata nama apa saudara? Dia sebut nama. Saya tulis kat telefon saya. Bini berapa orang? Seorang ya. Betul ke? Mana? jadi semua eh, ab ini dia tahu apa orang anak dia tahu apa, apa orang dia boleh sebut nama. Saya kata kalau awak tak kenal lagi nama setara ni saya nak hantar awak tanjur rambutan. Apa benda yang tak kenal diri ni? Ha tengok. Ini semua ni permainan ahli-ahli saya apa ini, Perangkap syaitan. Dia masuk unsur-unsur benda bidaah tadi sebab ajaran-ajaran yang dibawa berpaksikan kepada hadis-hadis yang tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mau kena kenal diri. Nak kenal diri? Mari duduk sini dulu. Jangan solat dulu. Sampai bila nak salat? Saya tanya dia. Lepas tu bila awak nak salat? Berapa tarikh? Berapa date dia? Orang mengaji sekolah ada ada tingkatan. Satu semester, dua semester. Adik kata dia ni tahu lebih dah tahu salat. Pasal tak kena diri lagi. Allah wak. Tengok tuan-tuan. Inilah perangkat ajaran sesat. Dia masuk yahsabuna anhum yuhsinuna sun'a. Dia mari dia ingat benda yang dia buat ni benda cantik. Maka Inilah keimanan kita kepada Allah azza wajalla. Jadi hari ini para jemaah sekalian, yang kedua ini dia panggil satu amalan yang tidak waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya kata kepada pak cik, sahabat kita, kawan kita tadi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling tinggi darjat dalam dunia ni, tak ada lagi Nabi kata Abu Bakar, pergi solat. Aku mertabak. Hakikatlah dia ni, makrifat dah. Pokok moto mertabak syariah Pergi solat dulu. Aku beres, duduk rehat situ. Duduk apa ni main kayu sugi contohnya. Ada riwayat lagu ni? Tak ada. Ah maka kita kena ingat. Muslimin dan semua pada Jumaat sekalian, ini semua kalau kita berpegang dengan ajaran yang nabi kita ajar sangat simple, sangat mudah. Nabi kata tarabtu alal bayda lailuhaka naharia. Aku tinggal kamu di atas landasan yang putih malam seperti siang kita yang menghitamkan hari ini siang seperti malam jerubu habis pemikiran kita kita tidak tahu mana yang betul mana yang salah sebab kita tidak mau rujuk kepada sumber asal yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketiga hati kita mesti selamat dari daripada syahwah syahwat yang menyalahi peraturan Allah azza wajalla Allah kata ini haram hmm, kita tak ingat haram ke haram lah ada ulama kata boleh Allah Akbar. Hari ni masalah saham patuh, saham apa ni cepat kaya ni. Letih saya nak jawab. Dia kata ustaz saham ni saham ni sah tak sah? Kata tak sah. Majlis Fatwa Malaysia sudah sah sudah kata tidak patuh syariah. Contohnya dia panggil Mekah Fund. Orang pergi duduk melabur di hotel di Mekah. Ah, mana senyap kalau pakai labu habis dah. Hah, takut labu dah eh. Majlis majlis panel syariah Fatwa Malaysia kata tak patuh syariah. Dia tanya kita bila kita jawab dia, dia hujah balik. Dia kata Ustaz, yang kempen saya maksud ni Ustaz juga. Okay. Saya kata coba awak buka dalam kitab Fiqhul Majaz Syafi'i hujah dalam Islam ni ada berapa? Quran, Hadis, Ijma, Ustaz, Kader Ustaz, Kias, tak, tak ada Ustaz. Jadi saya kata Ustaz bukan dalil untuk menghalalkan benda yang dilarang oleh Allah Azza Wajalla ini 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 masalah kita jadi syahwat kita ni sekarang ni masih lagi mengekang kedudukan kita kerana masalah bila tengok hari ni orang pakai apa ni anak-anak orang perempuan pakai tudung oh, semua semua live lah kok dia kata patuh syariah patuh syariah saya kata tak patuh Oi, dia kata lawai aruh ni abu anak ni macam mana tak patuh ini sudah tudung saya kata turun bawah sikit sikit bawah bila turun bawah seluar ketak Baju tak mana syariah? syariah komplian? Atas aja, bawah tak ada. Macam mana kita nak buat? Celaru. Sebab apa? Kita hari ini adalah kata-kata ahli falsafah. Kata-kata yang disen, dinisbah kepada Sayyidina Ali. Tapi ulama hadis kata tidak sabit. Dia kata, adalah kamu didik anak kamu mengikut mengikut zaman dia, jangan ikut zaman kamu. Jadi bila kita teliti kataan ini, Memang betul Anak kita ni kita kena berinteraksi dengan dia Mengikut zaman dia bukan zaman kita Tapi bu bukan dalam perkara syariat Dalam perkara adat istiadat eh, Kita tak boleh nak paksa anak Eh ni waktu petang ni keluar rumah belakang Pergi buat garisan atas tanah tu Main lompat apa dia panggil uh, Kalau orang Kelantan ni kata main Main decor Kamu dia orang kata Main kapal teman ya, kan ada langkah-langkah Tak pergi pergi main apa ni tarik tak lompat tali ada budak-budak nak sekarang ni tak ada dah bagi handphone senyap aman sejahtera rumah kita tak ada apa-apa ini zaman dia kita hidup dalam zaman tersebut ini zaman itu dari sudut adat istiadat naam tapi dari sudut ibadat la tak boleh kita nak didik anak kita mengikut zaman dia tapi ibadat syariat itu hak Allah SWT yang tak boleh dilonggar. di dilonggar tak boleh di direka cita tak boleh baik jadi syahwat kita ni mengganggu perjalanan hidup kita. Yang keempat, yang keempat dah. Ghaflatun tunaqidu zikri. Ghaflah, kelalaian yang menafikan ingat kepada Allah SWT. Ha, nah, ini kita kena. Selagi hati kita lalai, maka selagi itulah dia tak akan naik darjah kalbun salim. Macam mana hati kita lalai, para jemaah sekalian? Tadi, di awal tadi kita sebut, Allah Ta'ala beri kepada kita masa berapa jam? 24 jam pendek ke panjang? panjang tapi apa benda yang kita boleh buat? yang kita boleh buat dalam dalam 24 jam apa benda? Ha, inilah dia panggil manajemen waktu ibadat kita ni pakar manajemen, pandai laku kita ni dia ni, ni pakar bagi motivasi manajemen ni panggil tak? Oh, buat tu nak macam mana nak naik untung macam mana nak nak jaga pejabat macam mana semua kita perlu tapi kenapa dalam manajemen ibadat kita fail dalilnya di rumah kita ada berapa takwim takwim waktu solat berapa ada di rumah yang beli satu jabatan agama bagi satu PIBG sekolah satu YB bagi Tokek kedah bagi. Lima ada. Gantung kat dinding, kat, dekat dapur ada, dekat bilik makan ada, dekat bilik mandi pun ada, dekat tempat tidur ada. Tapi waktu nak waktu nak masuk waktu solat, tahu tak tahu kita pukul berapa solat? Tak tahu juga. Dalilnya tak sampai ke masjid tu. Kita masuk tak tahu. Eh masuk dah waktu. Walah hanya lima takwim Kenapa kita tak boleh manajemen? Lagi lima minit, siap. Berwuduk untuk ke masjid. Subhanallah 24 jam Kenapa tidak disusun Al-Quran baca hari ini 3 muka surat 4 muka surat 1 juzuk Tuan-tuan Zikir waktu pagi Mengambil masa 15 10 hingga 15 minit Kenapa kita terlepas Zikir pagi tadi Zikir petang juga terlepas La ilaha illallah Inilah yang kita katakan Ghaflah Kita duduk dalam keadaan kelalaian Kata di para ulama Tersawuh An-nasu kanyam Wa izamatu matu Manusia ni uh, Macam orang tidur lah dia kata Lupa-lupa kita Jadi bila mati baru sedar Sekarang ni kita sedar ke tidur? Ha? Kita yang boleh jawab kita Aku ni sedar ke tidur ni? Kalau sedar, atur baik-baik jadual Sampai saya nak kalau boleh kita letak dalam Reminder dalam telefon kita Dua jam sekali, bek bunyi Tengok-tengok, Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allah akbar. Apa salah kita kata? Batas satu kali. Ataupun subhanallah ya. Dua jam lagi keluar pula dia punya ribai dia, Allah, Allah akbar. Satu kali. Boleh tak boleh kita buat? Kenapa tak boleh? sebab kita tidak bersedia untuk nak manage kita punya waktu supaya terkeluar daripada hak ghaflah. Al Imam Abu Amr bin Salah rahimahullah seorang ulama besar dalam baik Syafi'i dan ulama hadis dia kata apa siapa dia boleh kekalkan zikir pada waktu pagi pada waktu petang dan zikir pergerakan kita nak ni nak makan baca bismillah lagi sudah makan alhamdulillah kan naik kenderaan subhanallazi sakhar keluar daripada rumah bismillah Tawakkaltu tu Allah masuk masjid Allah maftahli jadi semua zikir yang bergerak ni yang tak tak payah ambil cuti tak payah ambil apa-apa dia kata siapa dia boleh buat zikir ni dia orang ni termasuk dalam azzakirinallaha kasiran wazakirat subhanallah boleh tak boleh kita siapa kata tak boleh ke apa peringkat kena ambil ambil cuti ke tak apa dalam gua dak dengar dekat cerita Rebat taksi dulu berapa kali dah saya cerita dia kau lupa balik cerita tu Daripada nak pergi bertapa dalam gua tu lah kata apa nak pergi bertapa dalam gua Dia kata ayah dia ajak dia pergi bertapa dalam gua 40 hari Pasal nak habiskan zikir berapa juta tu Kata pergi ya Mula-mula awak naik tarah mertabak wali besar Sekarang ni wali daripada ya Dia Di taksi Dia bawa saya Saya naik taxi dia dia kata saya terfikir bapak dia kata ada masalah dia kata. Kalau 40 hari bagi dengan 7 minggu, 7 hari seminggu, berapa kali solat Jumaat dia kata, tak wajib tak, tak, kena solat, tak tertinggal. Jadi ada syariah lagi dia tu. Dia tak naik makan marifah lagi. Habis? Dia kata saya terfikir di sini. Kalau saya tak pergi solat Jumaat macam mana? dia balik balas balik ke ayah dia ayah dia ajak pergi betapa ayah dia kata kita ni orang sakit orang sakit gugur solat jumaat dia kata sakit apa ayah tiga kali tambah tak habis lagi nasi sakit hati eh, ini, ini, semua ni ghaflah kita hari ni duduk di dalam keadaan kita kelalaian jadi jangan siapa peringkat kata-kata yang masyhur uh, daripada siapa Al Hasan Al Basri al Basri kata apa tuan-tuan dia bawa kawan dia pergi pergi tanah orang mati Sudah kebumi jenazah dia berpaling tengok kepada sahabat-sahabat dia eh sahabat-sahabat semua Kalau lah sahabat kita ni boleh bagi tahu dia nak apa sekarang Ni orang mati ni kita kebumi dia nak apa sekarang dia nak suruh isteri tunggu dia nak suruh anak an, bawa makanan nasi bungkus Tak tak dia kalau boleh dia nak balik ke dunia nak tambah balik zikir dia nak tambah balik sedekah dia nak tambah ibadat dia kepada Allah SWT kata di syekh laqad fatahu dia telah terlepas tempoh dia sudah tamat kamu yang masih hidup tempoh masih ada kita ada tempoh tak ada tempoh jadi kita berfikir sendiri, kenapa aku takkan aku nak tunggu sampai dia masuk dalam kubur? Kan dalam dalam surah yang kita baca, uh, laula akhartani ila ajalin qarib. Orang nak mati tu, cakap dengan malaikat. Yang mereka minta lah, minta lah, minta dengan Allah Ta'ala Law la akhartani ila ajarin qarib Fa'asaddaqa wa'akum minas Ya Rabbi, kalau boleh tangguh sikit lagi Nak sudah sedekah, nak sudah kita punya bacaan zikir sikit Boleh lagi? Tak, yang terakhir dalam kalbun salim kita pada kali ini iaitulah yang kelima riya yunaqidut tajrid wal ikhlas perasaan riya yang menafi menentang tajrid tajrid ni dia panggil ketelusan beribadat kita hanya semata Allah dan ikhlas perbuatan kita kerana Allah jadi kalau ada lagi perasaan riya maka ketika itu hati kita bermasalah